tengah-tengah. Di sini sampai sini. Oh, so this is the MS6, right? Is this MS6? Don't confuse. No more, no more MS6. No more. Okay. This one is Dr. Wood. Next lecturer. Dah tak ada dah. Next lecturer sudah. So kita kena pilih. Kita nak pakai Dr. Wood ke nak pakai. Kalau gitu boleh buat tu selang. Okay, from here to here. You can see that the eye. Okay. The eye to the top, the bottom, the bottom here. Center here. Oh, okay. More simple lah. Sini you draw one line. Dari sini. Dah ambil tiga jari. You nak tiga jari seperti cakar. Cakar. Sini. Tiga cakar. Oh, bagi tiga. Nampak macam botak sedap lah. Macam ustaz tu. Siapa nampak ke panca, botak kepala. Tak ada, tak payah. Nah, dia nak sihat kan? Senang nak buat kerja. Botak kepala. Eh? Betul. Orang saya ada patient yang stroke kan. Bila kita nak buat scalp ke panca kan. Rambut dia panjang susah. Susah lah. Kita nak cuci susah. Warna putih rambut lagi susah. Macam mana perempuan? Betul putih. Kita putih hitam lagi susah. Macam belum punya jambut. Ya. Hitam putih, hitam putih. Satu kali yang saya tinggal satu jarum. Dia punya anak telefon. Saya mau report kali.